Namaku Aisyah. Sejak aku mula belajar pendidikan di Kota Baru, bas dari Pasir Mas ke Kota Baru menjadi tempat aku menghabiskan masa selepas kuliah, seolah-olah asrama kedua aku. Petang itu, aku berdiri di stesen bas Pasir Mas, menunggu bas yang sudah sedia penuh. Dalam bas, ada pelajar dengan beg galas, makcik-makcik dengan plastik pasar, lelaki-lelaki dengan tangan letih dan bau minyak hitam dari bengkel-bengkel tepi jalan. Aku sudah terbiasa dengan hiruk pikuk itu, dengan bunyi shilling kecil bergesel dalam poket, dengan pegangan pintu yang selalu berdecit tiap kali bas berhenti. Hari itu aku penat dan sedikit geram. Aku memakai baju kurung moden berwarna biru muda yang panjangnya sampai paras lutut. Bahannya ringan dan sejuk, menampakkan pinggangku yang ramping. Aku sarungkan blazer putih nipis, sebab malam di Kelantan cepat sejuk. Kasut balet warna krim aku padankan dengan stocking lut sinar bermotif titik halus. Pergelangan kakiku dihiasi gelang nipis hadiah dari Tok Wan di Pasir Mas yang berdering lembut tiap kali aku melangkah. Rambutku disanggul longgar dengan jepit manik mutiara, dengan beberapa helaian rambut sengaja dibiarkan terjatuh menambah seri. Bau minyak wangi dari botol kecil beraroma bunga oren dan vanila yang kusimpan dalam beg tangan kecilku menjadi perisai pribadi aku dari dunia luar yang bising. Aku memasuki bas sebagai penumpang terakhir. Bas sudah penuh dengan suara dan tawa. Di barisan paling belakang, bersandar pada tingkap, ada dia. Aku sudah pernah nampak dia beberapa kali. Tenang dan terkawal, memakai seluar jeans pudar dan t-shirt kelabu gelap. Dia bukanlah lelaki yang cantik macam model majalah, tapi matanya yang tenang macam mampu susun semula dunia membuat aku terpikat tanpa sedar. Orang kampung panggil dia Faizal, mekanik di bengkel tepi jalan Pasir Mas. Kadang jari-jarinya berbekas minyak hitam yang tak hilang walaupun sudah cuci berkali-kali. Bau minyak dan logam melekat pada dirinya, tanda penat lelah bekerja. Hari itu aku tahu namanya, tapi pada masa itu dia cuma lelaki dengan musik di fon telinga. Musik itu perlahan, tapi dalam bas yang bising, setiap nota terasa seperti melekat lama. Aku tarik nafas, berpaling dan berkata sopan, "Maaf, boleh tak kurang sikit bunyi musik tu? Hari yang penuh ujian bagiku." Dia angkat kepala, matanya yang coklat berkilat dengan senyuman separuh malu. "Oh, maaf, saya tak sedar. Fon ni memang agak bising. Saya tutup ya." Dia sentuh skrin fon dan muzik itu hilang. Aku tersenyum tanpa sebab. Kadang-kadang aku pun rasa macam tu. Stocking aku pun selalu bocor bila aku paling perlukan ia utuh. "Kalau awak nak, esok saya boleh baiki fon tu," katanya sambil ketawa kecil pada dirinya sendiri. "Atau cubalah." Bas terhentak di lubang jalan, aku hampir terhuyung. Tangan dia cepat-cepat naik dan diletakkan di tiang atas kepalaku, jadi macam benteng antara aku dan orang ramai. Aku stabil semula, gelangku berdering dan kasut baletku menggesek perlahan pada lantai getah bas. Aku dengar degup jantung sendiri. "Jangan risau," dia bisik. "Saya kat sini macam bodyguard kau." Aku cuba ketawa ringan. "Kalau macam tu, saya kena jaga baik-baik bodyguard kecil ni," dia balas dengan suara lembut penuh kehangatan. "Janji jangan marah kalau aku minta lagi muzik senyap-senyap." Aku angkat kening dan jawab, "Janji, dan aku akan bagi kau fon baru lepas aku baiki ni." Kami duduk bersebelahan. Di perhentian berhampiran Pasar Siti Khadijah, separuh penumpang keluar untuk beli air tebu dan kuih. Tempat duduk masih hangat dari penat orang lain. Cahaya matahari menembusi tingkap, menari-nari debu-debu halus macam metronom untuk perbualan kami. Dia perkenalkan diri sebagai Faizal, kerja dari pagi sampai malam, tapi impiannya nak sambung belajar kejuruteraan mekanikal. Aku pula cerita tentang kerja amalku di Tadika, budak-budak comel yang belajar pegang pensel dan kemudian menulis kata. Perbualan kami mengalir, tak licin macam jalan raya baru, tapi macam jalan kampung berlopak yang buat kau tersenyum. Faizal cerita tentang kereta lama yang terbakar tiba-tiba, pemiliknya dah pasrah nak buang. Aku cerita tentang cikgu aku yang selalu pakai gincu merah terang. Kata huruf A, macam hati kalau kau pandai lihat. Tiba-tiba dia pandang ke arah lututku. Baju kurungku tanpa melanggar batas sopan terangkat sikit sebab aku duduk. Tak lebih dari itu, cuma cukup untuk nampak corak halus stocking lut sinar dengan rendah kecil di hujungnya. Aku nampak matanya berkelip, kemudian dia cepat alihkan pandangan ke tingkap, macam takut langgar batas tak tertulis. Aku suka cara hormat dia itu, hangat dan lembut. Bas mulai redup senja.
Bas berhenti mengejut di lampu isyarat, aku terkejut, dan pergelangan tanganku terkena tiang besi. Faizal tangkap tangan aku dengan dua tangannya yang kasar tapi hangat. Hati-hati, bisiknya, besi selalu menang lawan kulit. Aku cuba bergurau, tapi tak menang lawan krim aku. Suaraku lembut lebih dari jangkaan sendiri. Dia lepaskan tangan aku tapi berdiri dekat. Tangannya menyusup ke rambutku, betul-betul di belakang kepala. Aku turun bas di berhampiran pejabat pos Pasir Mas. Udara malam berbau tanah basah dan cili panggang dari halaman jiran. Jepit mutiara di rambutku longgar. Rambutku gugur ke bahu. Aku sentuh rambut itu dan dia angkat jepit yang jatuh. "Boleh saya pasang balik?" tanya dia. Aku angguk. Dia perlahan-lahan pasang jepit itu. Jari-jarinya hampir menyentuh tengkukku. Ada getaran halus yang meremangkan bulu roma, macam angin sejuk dari gelas ais teh tarik. Gelangku berdering halus, seolah-olah mengiyakan sesuatu yang bibir kami belum ungkap. Namaku disebut Faizal, seolah-olah baru coba rasa bunyinya dan suka. "Kalau kau bosan dengan bas, boleh minum air limau kat bengkel aku. Ada tempat rehat, tak ada muzik, cuma bunyi jangkrik." Aku balas, "Jangkrik muzik terbaik. Janji jangan lupa font tu." "Tak lupa," jawab dia. Kami berpisah di simpang jalan ke rumahku. Aku berjalan perlahan, tak mahu tergesa-gesa melepasi senyumanku sendiri. Dalam kasut balet aku ada debu bas, dalam poket ada rasa baru. Kadang-kadang bahu orang asing dalam bas penuh, itulah tempat paling selamat untuk jatuh. Malam itu aku sembur wangi-wangian campuran bunga oren dan vanila di bantal. Bau yang berjanji akan sesuatu bermula. Aku teringat rendah halus di hujung baju, gelangku, sentuhan lembut jari jemari itu. Bukan untuk cantik, tapi untuk ingat bahawa kelembutan kadang-kadang disampaikan melalui gerak, bahan dan bunyi jangkrik. Sebelum tidur, aku dengar bisikan dalam kepala. "Boleh saya?" Dan aku tahu, izin itu janji kecil pertama. Pagi itu, matahari baru saja menyinari Kota Bharu dengan lembut, angin membawa aroma segar daun serai dan bunga kemboja dari rumah-rumah jiran. Aku memilih baju kurung kapas bercorak bunga kecil berwarna pastel dengan tali halus yang melilit bahu. Di atasnya, aku sarungkan kardigan lavender yang diikat rapi dengan reben satin kecil di bahagian depan, menambah sentuhan feminin dan manis pada penampilanku. Gelang nipis dari Tok Wan aku tukar ke pergelangan tangan sebelah kiri, macam nak ubah rentak hari ini. Rambutku diselit dengan tali lebar kain linen, meninggalkan dua helaian rambut yang menjalar lembut menyentuh tulang collarbone. Dalam beg kecil aku sumbat buku nota kuliah, sebatang pelembab bibir, dan sapu tangan bercorak titik yang selalu sedia untuk saat-saat tak terduga. Aku turun ke stesen bas, lalu menapak ke arah bengkel Faizal. Dalam hati, aku tertanya-tanya apa yang aku harapkan daripada kunjungan ini. Mungkin bunyi kompresor, bau minyak mesin atau suara lelaki bersahut-sahutan di tengah panas terik. Tapi bila pintu bengkel terbuka, suasananya lebih tenang daripada jangkaanku. Di bawah teduhan pokok lalan, meja kayu usang dipenuhi dengan lukisan-lukisan berwarna air yang penuh dengan noda minyak dan peta-peta kecil pulau yang tidak pernah aku lihat di peta dunia. Faizal sedang berdiri di sebelah bangku kayu lama, lengan bajunya digulung sampai siku, menampakkan beberapa calar halus di lengan. Tanda kerja keras yang tidak pernah berhenti. Dia tersenyum seperti sudah lama menunggu aku di situ. "Minuman limau dengan ais, saya buat sendiri," katanya sambil mengangkat 2 gelas tinggi. "Tak boleh janji kopi bandar, tapi ini memang power." Aku ketawa kecil dan duduk di sebelahnya. Reben kardigan aku tiba-tiba terbuka sendiri seperti nak buat drama, dan Faizal pandang reben itu, lalu ke arah aku. "Boleh saya ikatkan?" Dia bertanya dengan suara lembut. Aku angguk perlahan. Jarinya menyentuh reben itu dengan penuh hati-hati, tidak terlalu rapat, tapi cukup untuk membuatkan haba dari sentuhan itu melekat lama di kulitku. Kami berbual tentang perkara remeh, tentang alat-alat kabel yang ada dalam kotak usang di sudut bengkel. Faizal keluarkan sepasang fon kepala hitam yang sudah diganti bantal telinganya. Bukan baru, tapi sudah diperbaiki. Kadang-kadang yang diperbaiki ini lebih kuat dari yang baru, katanya sambil menyerahkan fon itu padaku. "Cuba nanti, tapi bukan sekarang. Aku mau kau dengar bunyi jangkrik dulu. Jangkrik ni pemuzik paling setia." Gelangku berdering perlahan di bawah meja. Tiba-tiba seekor kucing belang dengan satu telinga sedikit koyak masuk ke dalam bengkel. Kucing itu angkat kaki depan macam nak capai reben di rambutku. Aku tarik reben itu ke belakang dan kucing itu berbaring dengan selesa seperti tuannya. Faizal ketawa.
Itu si Roshla. Dia curi sepasang sarung tangan minggu lepas. Sejak tu, tak ada siapa berani kejar dia. Aku tersenyum. Maka ada juga pengawal keselamatan di sini. Faizal buat muka serius. Aku datang tanpa pas masuk, katanya. Pas masuk kau adalah gelang tu. Betul-betul kuat, bunyinya macam loceng untuk perkara baik. Kami berjalan menuju ke sungai yang mengalir tenang tidak jauh dari bengkel. Hanya bunyi langkah kaki kami di atas debu dan daun-daun pokok kembang sepatu yang berderai. Aku boleh rasa baju kurungku melekat sedikit di lutut akibat angin yang tiba-tiba bertiup kencang dan kardigan aku terurai kemudian menutup badan aku semula, macam nafas yang mengikut pergerakanku. Di tepi sungai, ada sebuah bangku kayu yang sudah lama. Masa seakan terukir di permukaan kayu itu dengan lingkaran tahun dan bulatan yang halus. Kami duduk di situ dan Faizal keluarkan pisau poket kecil. Dia mula mengukir potongan-potongan kayu kecil tanpa tujuan, sekadar untuk mengisi masa tangan. Aku cuba angkat sedikit baju kurungku supaya lebih selesa duduk. Angin main-main dengan rendah halus di hujung kain, mencipta bunyi seperti desiran lembut. Pandangannya tiba-tiba terhenti pada lututku, kemudian kembali menghadap sungai. Aku tahu dia menghormati batas itu, dan itu buat aku rasa hangat di dalam. Dia tanya perlahan, kenapa pilih pendidikan? Sebab huruf pertama perlu dihormati? Aku jawab, kalau seseorang ajar engkau untuk sayang, kau pun akan sayang, dan aku juga. Dia senyum sedikit sedih. Aku mahu mesin yang tak pernah sakit, atau paling kurang tahu macam mana nak rawat. Awan gelap mula berkumpul jauh di langit, bayang-bayang biru kelam mula menyelimuti. Titisan hujan pertama jatuh ke pergelangan tanganku, sejuk dan seperti kaca pecah. Kemudian titisan kedua, ketiga. Hujan turun dengan tiba-tiba tanpa memberi amaran. Faizal buka baju kerjanya dan selimutkan ke bahuku. Kardigan aku masih di bawahnya, dan bau sabun, logam dan panas petang menempel erat, seolah-olah aku dibalut dengan hari-harinya yang penat tapi penuh keikhlasan. Kami berlari ke pasar di pusat bandar, di mana bumbung-bumbung kecil melindungi kami dari hujan lebat. Penjual kuih biskut tersenyum dan beri kami bahagian paling rangup roti pisang. Faizal bayar tanpa bagi aku keluarkan dompet. Dan aku lap tangan dia dengan sapu tangan titik-titik. Dia pandang tangan aku dengan penuh rasa, macam baru perasan keletihan di kulitnya. Aku mula ikat pergelangan tangannya yang basah dengan sapu tangan aku, perlahan dan lembut. Dia cuma angguk dan bisik, terima kasih. Hujan berhenti tiba-tiba, dan matahari muncul kembali di hujung pasar. Titik air di jalan berkilauan seperti shilling emas. Di sebuah gerai kecil, aku sentuh kotak kecil bertulis stocking rendah champagne dan wanita penjual tersenyum, cantik untuk menari dan susah nak koyak. Dia sendiri menari-nari dalam bas. Faizal tersenyum dan pandang aku dengan mata yang berkelip nakal. Selalu kat selekoh ni. Aku jadi merah muka tapi tetap beli stocking itu. Bukan nak menari, tapi sebab kadang-kadang yang paling nipis itu yang paling berani. Malam itu kami kembali ke bengkel. Bayang-bayang teduh sudah mulai dingin dan tenang macam doa malam. Roshla melompat ke atas meja dan menjatuhkan sebatang kayu. Faizal kumpul batang itu satu persatu, perlahan tanpa terburu-buru. Aku duduk di sebelah, tangannya yang kasar tapi berhati-hati meletakkan fon kepala di tapak tanganku, bukan sebagai hadiah, tapi janji untuk pertemuan kedua. Dia sentuh lengan kardigan aku, ada daun anggur kecil tersangkut. Dia tarik perlahan, seolah-olah membuka segel rahsia. Kami bernafas seiring, dan bunyi jangkrik semakin kuat. Seolah-olah mereka mahu menjadi latar untuk perbualan yang belum mampu kami ungkap. Kalau esok kau ada praktikal, katanya perlahan, aku boleh tunggu kau di perhentian. Aku bawa engkau ke tempat yang jauh sikit. Udara wangi dengan bau pokok pain dan ada bangku batu yang simpan rahsia orang lain. Aku angkat kening. Fon kepala? Mereka tunggu dalam poket aku. Tapi dulu, kita nikmati sunyi dulu. Aku bangun dari bangku kayu itu, langkah kaki di jalan basah berbau biji bakar dan tomato masak. Kasut balet aku tinggalkan jejak lembut di atas jalan.
Gelangku berdering setiap 3 langkah. Aku berpaling di pintu masuk bengkel. Faizal berdiri di bawah teduhan pokok, melambai tanpa kata yang mengikat janji lebih dari apa yang kami boleh bagi. Aku pulang dengan stoking baru disimpan di dasar laci. Bukan sebab malu, tapi kerana keberanian itu seperti gelang rahsia yang tak nampak. Tapi ada melodi tersendiri. Aku sapu pelembab tangan warisan Tok Wan yang wangi chamomile dan sabun. Sebelum tidur, bayang-bayang tangan Faizal yang lembut mengikat reben kardigan aku muncul di minda. Seperti simpulan kisah yang tak mau terurai walau ditiup angin. Malam itu, aku bermimpi tentang sungai Kelantan yang deras, gelap dan berkilau dengan tebing batu. Di tebing itu ada bangku batu dan hanya terlihat tangan, memegang alat, memegang pensel, dan memegang tangan asing. Di depan, gelang yang berdering seolah-olah berkata, "Boleh saya? Boleh saya?" Aku bangun dengan senyum, keras seperti batu dan lembut seperti daun anggur. Pagi esoknya, aku pandang cermin dan bisik, "Jangan tergesa-gesa." Dan ketika aku ikat reben kardigan, simpul itu jadi sempurna kali pertama. Tanda, firasat bahwa esok akan ada bangku batu, udara wangi dan sunyi yang hanya kita berdua dengar. Pagi yang cerah menyambutku dengan udara segar dari hutan paya bakau di Kuala Krai. Aku memilih baju kurung moden berwarna beige muda, dengan butang kecil dari atas kolar hingga ke bawah lutut. Bahannya nipis dan lembut, seolah-olah membelai kulitku setiap kali aku bergerak. Kasut sandal coklat dengan tali halus melingkari buku kaki jadi pilihan, sesuai dengan suasana santai hari itu. Di rambutku, aku sematkan klip emas berbentuk daun, memberi sentuhan elegan yang sederhana. Dalam beg tangan kecil, aku hanya bawa sebotol air mineral dan buku nota kecil untuk kuliah. Gelang nipis dari Tok Wan yang selalu berdenting itu sekali lagi menemani langkahku. Faizal sudah menungguku di luar dengan senyum yang seolah-olah menahan cerita. "Kau nampak macam matahari yang ambil keputusan nak pakai baju hari ini," katanya sambil membuka pintu keretanya. Sebuah Proton Saga lama yang bunyi kerusinya berdecit setiap kali duduk. Aku balas dengan senyuman yang tak dapat disembunyikan. "Dan kau macam orang yang lambat sampai bengkel." Aku balas, membuat dia ketawa. Kami memulakan perjalanan ke tempat yang dia janjikan, jauh dari kesibukan bandar. Jalan berliku membawa kami ke kawasan hutan yang mulai menghijau, dengan bau resin pokok pine yang menusuk ke rongga hidung. Rasa damai melingkari kami. Aku duduk di sebelahnya, baju kurungku sedikit terbuka di lutut, memperlihatkan stoking rendah champagne yang baru aku beli. Angin sepoi-sepoi membelai kulitku, dan kardigan lavender yang aku pakai terurai perlahan, menambah keanggunan pada penampilanku. Gelangku berdering lembut di setiap selekoh. Kami berhenti di sebuah bangku batu tua yang tersembunyi di bawah naungan pokok pine besar. Udara di situ terasa segar dan penuh rahasia. Faizal mengeluarkan termos dan menuang teh herba ke dalam cawan kecil. "Orang datang sini untuk berkongsi rahasia," bisiknya. Aku membalas, "Kau dengar tak angin cerita yang tak berani kita sampaikan?" Dia mendekat perlahan, seolah-olah takut mengganggu keheningan. Matanya terpaku pada pergelangan kakiku, pada gelang yang berdering dengan nada yang seolah memahami setiap detik. "Kalau kau cabut gelang tu, bunyi dia takkan berhenti?" tanyanya. Aku angkat kaki sedikit, dan gelang itu berdering sekali lagi, seolah-olah memberi jawaban. "Kadang-kadang, benda yang kita cuba sorok, tetap buat bunyi," aku berbisik. Kami duduk semakin rapat, lutut kami hampir menyentuh. Kasut sandalku terlepas dan jatuh ke tanah. Faizal segera mengangkatnya dan meletakkan kembali di kaki dengan penuh perhatian. Jarumnya menyentuh kulitku seketika, seperti memeriksa keteguhan hatiku. Aku menahan senyum dan memalingkan muka ke arah pokok pine supaya dia tidak melihat jantungku yang berdegup kencang. "Kadang-kadang susah nak cakap, tapi dengan kau kata-kata datang sendiri," aku bisik. Dia meletakkan cawan teh ke tanah, kemudian menyentuh rambutku dengan lembut. Klip emas itu terjatuh ke pangkuanku. Jarinya menyusur ke leherku, tidak berani terlalu dekat, hanya ingin memastikan aku benar-benar ada di situ. Aku tersenyum malu, pipiku kemerahan, angin bertiup kencang, dan baju kurungku melekat pada paha. Dia perlahan-lahan menyingkirkan helaian rambut yang jatuh ke wajahku, menatap mataku dengan penuh pengertian. Di antara kami hanya tinggal soalan yang tak terucap. Aku tunduk sejenak, kemudian mengangkat kepala. "Boleh saya?" Suaranya rendah. Aku tidak menjawab dengan kata-kata.
Hanya menutup mata dan merasakan bibirnya menyentuh bibirku, pertama dengan ragu, kemudian penuh keberanian. Seperti janji yang disulam dengan ciuman sunyi, jarinya berselirat dengan jari-jariku, dan gelang itu berdering tajam, menandai irama baru. Saat itu, segala bunyi lain lenyap, suara sungai, aroma resin, bahkan buku nota yang terjatuh di rumput. Kami hanya berdua di bangku batu tua dengan hati yang belajar berkomunikasi tanpa kata. Ketika kami berundur, dia memelukku dan berbisik di telingaku, "Aisyah, aku tak tahu apa yang akan terjadi, tapi aku tak mahu ini berhenti." Aku meletakkan kepala di bahunya. Namun, saat kami duduk begitu, aku menangkap bayang seseorang di seberang jalan setapak, tersembunyi di antara pokok-pokok. Bayangan itu hilang dengan cepat, namun cukup untuk membuat bulu roma meremang. Aku coba mengabaikannya, tapi gelangku berdering kuat, seperti amaran. Esoknya aku terbangun dengan perasaan gelang itu masih berdenting walaupun tiada di kaki. Malam penuh mimpi tentang bangku batu dan pandangan hangat Faizal, tapi juga bayang yang mengintai dari dalam hutan. Aku tidak tahu sama ada itu nyata atau hayalan, tapi rasa gelisah itu tak pergi. Aku memilih baju kurung hijau gelap dari kain lembut yang membalut pinggang dan sedikit melebar di bawah. Ikat pinggang kulit coklat nipis melengkapkan gaya. Kasut, tumit rendah coklat, dan rambutku disanggul tinggi dengan klip perak. Aku nampak lebih matang, lebih serius, seperti mahu membuktikan sesuatu pada diri sendiri atau pada bayang yang memerhati. Petang itu kami bertemu di perhentian bas. Faizal memakai baju kemeja biru gelap dengan lengan digulung ke siku. Di tangannya tergantung gitar lama penuh calar. "Aku ingat kau mekanik, bukan pemuzik," aku bergurau. Dia tersenyum. "Kadang-kadang, skru pun boleh menyanyi kalau kau tahu caranya." Kami berjalan ke sungai di pinggir pasir mas. Malam basah dan bulan muncul di celah awan. Kunang-kunang berkelip di antara rumput. Kami duduk di tepi air dan Faizal melaraskan tali gitar, lalu mula bermain lagu sederhana yang membuat hatiku berdebar. Ketika aku menoleh, bayang itu muncul lagi, bergerak perlahan di jalan setapak. "Lihat tuh," aku berbisik. Faizal meletakkan gitar dan memerhati sekeliling. Namun, ketika kunang-kunang hilang, bayang itu juga tiada. "Mungkin orang kampung biasa," katanya. "Atau pemancing." Tapi aku tahu itu bukan kebetulan. Gelangku berdenting lebih kuat daripada biasa. Faizal meletakkan tangan di atas tanganku, hangat dan berat seperti pelindung. "Aku takkan biar apa-apa berlaku pada kau," katanya. "Aku percaya," aku jawab perlahan. "Tapi kenapa aku masih rasa takut?" Aku buka kasut tumit dan rendam kaki ke dalam air sungai. Air sejuk menyusup di antara jari, seperti selendang sutra yang melilit lembut. Faizal turut membuka kasut dan menyentuh kakiku. Sentuhan kecil itu cukup intim hingga seluruh tubuhku meremang. "Gelang tu berdenting walau air tutup," katanya sambil tersenyum. "Mungkin dia penjaga rahasia kita." Kami duduk di situ, kaki bertemu air, tangan bertaut perlahan. Tetapi tiba-tiba aku merasa pandangan itu lagi. Bukan sekadar bayang, tetapi sosok nyata di atas jambatan kecil mengawasi kami. Degup jantungku melonjak. Faizal juga perasan. Dia bangun dengan cepat, tapi sosok itu lenyap dalam gelap. Dia berkata serius, "Ini bukan kebetulan." Aku bertanya perlahan, "Siapa yang mengintai kita?" Dia diam, hanya memelukku lebih erat dan berbisik, "Esok aku akan cari jawabannya, janji." Dalam perjalanan pulang, kami diam. Gelang itu berdenting setiap kali aku melangkah goyah, seolah-olah mengingatkan, "Kau tak sendiri, hati-hati." Setibanya di rumah, aku menanggalkan baju kurung, hanya tinggal gelang di pergelangan kaki. Aku pandang cermin dan bertanya pada diri, adakah cinta selalu datang dengan mata asing yang mengintai dalam gelap? Hari berikutnya di Kota Baru disambut dengan awan berat menggantung di atas Gunung Stong. Aku menyanggul rambut menjadi kepang panjang yang terjulur ke bahu dan mengenakan baju kurung lembut berwarna kelabu muda dengan lengan rendah halus, seolah-olah perisai menentang ketidakpastian. Kasut hitam bertumit rendah dan anting panjang yang bergoyang setiap langkah menjadi pelengkap. Gelang di pergelangan kaki berdenting, seolah tahu hari ini akan membawa peringatan. Faizal datang dengan wajah lebih serius dari biasa. "Aisyah, aku perlu bawa engkau ke satu tempat." "Kemana?" aku tanya. "Nanti engkau tahu, percayalah." Kami bergerak dalam senyap menuju pinggir bandar, membelok ke jalan sempit di dalam hutan yang dipenuhi bayang-bayang.
Faizal berhenti di hadapan pancuran air batu tua. Airnya berdenyut seperti degup jantung. "Di sini semalam aku nampak orang yang mengintai kita," katanya perlahan. "Aku kenal lelaki itu, bekas kawan dari bengkel, nama dia Syafiq. Dia ada masalah, dan dia fikir engkau sebab aku kurang habiskan masa di bengkel," jelas Faizal. "Jadi sebab aku?" Aku bisik. "Tidak, sebab cemburu. Tapi aku tak nak kau takut." Tiba-tiba terdengar bunyi dari semak. Gelangku berdenting kuat seperti dipalu tukul besi. Syafiq muncul dari bayang-bayang, tinggi, bertopi hitam, dengan pandangan yang tidak mesra. "Faizal, kau selalu ambil apa yang bukan hak kau," katanya dengan suara dalam, matanya tertumpu padaku. Jantungku berdegup kencang, tapi aku berdiri teguh. Aku angkat sedikit baju kurung, mendedahkan gelang di pergelangan kaki yang berdering sebagai tanda. Faizal berdiri di hadapanku, dan Syafiq melangkah ke depan. Ketegangan antara kami seperti elektrik yang boleh dirasai. "Lepaskan dia," kata Faizal dengan tegas. "Dia bukan sebahagian dari perang kau." "Tapi semua jadi perang bila kau muncul," balas Syafiq sambil melangkah lebih dekat. Tiba-tiba hujan turun dengan deras, seolah-olah langit memisahkan kami. Bajuku melekat pada badan, stoking rendah yang aku pakai semakin jelas. Gelangku berdenting pada setiap getaran. Faizal genggam tanganku dengan jari yang gemetar tapi kuat. Syafiq semakin hampir, tapi tiba-tiba Roshla, si kucing bengkel yang setia, muncul dari kegelapan dan menghalang dengan mendesis. Ketegangan terputus seketika oleh kehadiran tak terduga itu. Syafiq mundur, tampak lebih takut pada sesuatu yang lebih besar daripada kami. "Ini belum berakhir," katanya sebelum menghilang ke dalam hutan. Kami berdiri basah kuyup, baju melekat, dengan hati yang berdegup seperti gendang perang. Faizal memelukku erat tanpa pedulikan siapa yang melihat. Dia mencium dahiku dan aku rasa air mata bercampur dengan hujan. "Aisyah, aku takkan biarkan apa-apa pisahkan kita," katanya dengan suara tegas tapi penuh ketakutan. Aku berbisik, "Faizal, kalau ini baru permulaan, kita takkan berhenti." Gelang itu berdering lagi. Tapi kali ini bunyinya berat, seolah-olah memberi amaran tentang badai yang belum datang. Aku pandang ke arah hutan yang gelap dan bayang-bayang yang semakin pekat. Rasanya ini bukan penamat, tapi mungkin permulaan sesuatu yang jauh lebih besar. Pagi yang dingin menyapa aku di rumah pusaka nenek di Gua Musang. Kabut putih menyelimuti pokok-pokok durian yang berdiri megah di halaman. Aku memilih baju kurung songket warna merah jambu lembut, berkilau halus di bawah cahaya pagi. Bahannya ringan dan menawan, memeluk tubuhku dengan anggun tanpa terlalu ketat. Kasut balet warna nude aku padankan dengan stoking lut sinar bercorak bunga kecil. Gelang emas nipis di pergelangan kaki berdering lembut setiap kali aku melangkah. Rambutku disanggul rapi dengan jepit mutiara berkilau. Beberapa helaian dibiarkan jatuh menambah keayuan tanpa keterlaluan. Beg tangan kecil berwarna pastel ku galas di bahu, berisi nota kuliah dan sapu tangan. Di luar, suara ayam berkokok dan bau tanah basah selepas hujan malam tadi memenuhi udara. Aku menunggu Faizal di perhentian bas kampung, hatiku berdebar seperti ada sesuatu yang besar bakal terjadi. Faizal tiba dengan motosikal lama, senyumnya sedikit terpaksa. "Aisyah, kita perlu bincang serius hari ini," katanya sambil menyalakan enjin. "Kenapa? Ada apa-apa masalah?" Aku bertanya, coba menyembunyikan rasa risau. Kami bergerak menuju ke sebuah warung kecil di tepi jalan, di mana bau kopi dan kuih tradisional mengusik selera. Duduk di atas kerusi plastik merah, kami menikmati secawan kopi panas dan kuih lapis yang manis. Faizal mula bercerita tentang ancaman yang semakin dekat. "Syafiq tak akan berhenti, dia makin terdesak. Aku risau keselamatan kau, dan aku." Aku menggenggam tangannya. "Kita hadapi bersama. Aku tak takut selagi engkau ada." Dia tersenyum kecil, tapi matanya masih penuh kegusaran. Selepas itu, kami berjalan ke sebuah kawasan lapang, berhampiran sungai yang terkenal dengan pokok-pokok beringin tua. Disinilah Faizal sering mencari ketenangan selepas kerja. "Ini tempat aku lari dari dunia," katanya sambil memandang jauh ke arah air yang mengalir perlahan. Aku duduk di sebelahnya, baju kurungku beralun lembut ditiup angin. Gelang di pergelangan kaki berdenting halus, mengiringi detik-detik tenang kami. Tiba-tiba suara derapan kaki dari jauh memecah keheningan. Kami berdua berpaling dan muncul seorang lelaki bertubuh tegap dengan wajah yang aku kenal. "Abang Syafiq."
Dia membawa surat ancaman yang bertujuan memecah belah kami. Faizal mengambil surat itu dengan tangan bergetar, dan aku merasakan udara sekeliling menjadi tegang. Ini bukan hanya tentang bengkel atau cinta kita, aku berbisik. Ini tentang pilihan dan keberanian. Faizal mengangguk. Kita harus bersedia. Aku tak mahu kehilangan kau. Kami berdiri berdekatan, saling menguatkan. Hujan mula turun perlahan, membasahi bumi dan hati kami yang penuh ketegangan. Saat itu aku sadar bahwa kisah kami bukan sahaja tentang cinta, tetapi juga perjuangan melawan bayang-bayang masa lalu yang enggan pergi. Gelangku berdering dengan nada yang lebih dalam, seolah-olah memberitahu aku bahwa badai belum berakhir dan rahasia yang lebih gelap menanti di hadapan. Petang itu di Pekan Macang, langit berarak awan kelabu yang menjanjikan hujan lebat. Aku mengenakan baju kurung moden warna ungu lembut, fabriknya mengalir anggun mengikut bentuk tubuhku. Bahagian lengan berendah halus menambah sentuhan feminin, manakala skirt yang menjulur hingga ke buku lali menampakkan stocking rendah champagne yang baru ku beli dengan penuh bangga. Kasut balet hitamku berkilat, dan gelang emas di pergelangan kaki berdering perlahan setiap kali aku melangkah. Rambutku dijalin kemas, dihiasi klip bertatahkan manik mutiara kecil, menyerlahkan sisi anggun tanpa keterlaluan. Beg tangan kecil berwarna hitam digalas di bahuku, cukup untuk membawa sedikit keperluan harian. Aku menunggu Faizal di stesen bas lama yang penuh nostalgia. Ketika dia tiba dengan senyum yang sedikit terkawal, aku tahu hari ini akan ada sesuatu yang penting. Kami bergerak menuju ke sebuah kedai kopi warisan yang masih mengekalkan suasana lama dengan kerusi kayu dan meja berukir. Bau kopi yang kuat dan kuih muih tradisional memenuhi udara, menghangatkan suasana. Dengar cerita, Syafiq semakin agresif. Faizal memulakan, matanya tajam memerhati sekeliling. Aku mengangguk, dia takkan berhenti selagi kita tak bertindak. Kami berbincang rancangan untuk menghadapi ancaman itu sambil menghirup kopi panas yang membakar kerongkong. Aku cuba mengalihkan perhatian dengan melirik gelang emas yang berdering halus di pergelangan kakiku. Selepas perbincangan, kami berjalan ke sebuah taman kecil di tengah pekan, di mana bunga-bunga raya merah berwarna terang menghiasi sekeliling. Angin sepoi-sepoi meniup dedaunan dan aku merasakan kesejukan yang menyegarkan. Faizal duduk di bangku batu, mengeluarkan gitar kecil dan mula bermain melodi lembut. Aku duduk di sebelahnya, baju kurungku bergoyang perlahan bersama irama angin. Jari jemarinya menari di atas senar, mencipta lagu yang meresap ke dalam hati. Tiba-tiba, telepon bimbitku bergetar. Aku melihat mesej tanpa nama, berhati-hati, bayangan lama kembali. Gelangku berdering kuat, seperti amaran yang tidak boleh diabaikan. Faizal memandangku dengan serius, kita tak boleh tunggu lagi. Kami bangun, dan aku merasakan tangan Faizal menggenggam erat tanganku, memberikan kekuatan yang aku sangat perlukan. Malam itu kami merancang untuk bertemu dengan beberapa kawan lama Faizal yang boleh membantu kami. Namun bayang-bayang misteri itu semakin menghimpit, membuat setiap langkah kami penuh was-was. Dalam gelap, aku teringat pada gelang emasku yang berdering, mengingatkan aku bahwa setiap bunyi kecil itu adalah petanda penting dalam kisah kami yang belum selesai. Dan di balik senyuman Faizal, aku tahu ada rahasia yang belum dia ceritakan, rahasia yang mungkin akan mengubah segalanya. Malam itu, di sebuah gerai makan tepi jalan di Pasir Putih, kami duduk berdua di meja kayu yang berderak sedikit setiap kali kami bergeser. Aku memakai baju kurung merah jambu lembut dengan potongan moden, kainnya jatuh menawan hingga ke buku lali, memperlihatkan stocking rendah champagne yang aku pakai dengan penuh bangga. Kasut balet berwarna nude dan gelang emas yang sentiasa berdering di pergelangan kakiku melengkapkan penampilanku. Rambutku disanggul kemas dengan jepit mutiara kecil, namun beberapa helai sengaja dibiarkan jatuh menambah aura lembut. Faizal datang dengan wajah serius, mengenakan kemeja lengan panjang berwarna biru gelap yang digulung sampai siku, kelihatan sedikit penat. Di tangannya tergenggam gitar usang yang sudah banyak calar, namun penuh cerita. Kawan-kawan aku yang dulu, mereka bersedia untuk bantu. Tapi kita kena berhati-hati, katanya sambil meneguk air teh tarik suam. Aku mengangguk, coba menenangkan diri walaupun hati masih berdebar. Kami berbual lama tentang rancangan seterusnya, sambil menikmati aroma nasi kerabu dan lauk pauk yang baru dihidang. Suasana sunyi, hanya bunyi cicak dan derapan kaki orang lalu lalang di jalan kecil itu.
Tiba-tiba, telefon bimbit Faizal bergetar. Mesej masuk dari nombor tidak dikenali. Jangan percaya sesiapa. Bayang-bayang masih mengintai. Gelang di pergelangan kakiku berdering kuat, seolah-olah menguatkan perasaan was-was yang mula menyelinap di dalam dada. Kau rasa siapa yang hantar mesej ni? Aku bertanya, suara bergetar. Faizal menggeleng. Aku tak pasti, tapi kita kena lebih berhati-hati. Setelah makan, kami berjalan menuju ke sebuah jeti kecil di tepi Sungai Kelantan. Airnya tenang, memantulkan cahaya bulan yang samar. Aku duduk di bangku kayu, baju kurungku beralun lembut ditiup angin malam. Faizal duduk di sebelah, gitar di pangkuan. Dia mula bermain lagu lama, melodi yang mengingatkanku pada saat-saat indah yang kami kongsi sebelum ini. Aku merasakan tangan Faizal menyentuh lenganku perlahan, memberikan semangat tanpa kata. Namun, bayangan gelap muncul lagi, kali ini lebih dekat. Seorang lelaki bertopi hitam berdiri di hujung jeti, mengawasi kami dengan pandangan tajam. Gelangku berdenting kuat, seperti amaran terakhir. Aku tahu malam ini adalah titik perubahan dalam cerita kami. Faizal berdiri, memegang tanganku erat. Kita hadapi bersama, tak kira apa yang datang. Aku membalas genggaman itu, hati penuh harapan dan ketakutan. Dalam kegelapan, kami bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang bakal menanti, dengan janji bahawa kami tidak akan berpisah selagi gelang itu masih berdering. Pagi yang redup di Tanah Merah membawa udara sejuk dengan harum embun pagi yang menyejukkan hati. Aku memilih baju kurung moden berwarna peach lembut, kainnya beralun halus mengikut lekuk tubuhku. Bahagian lengan berlengan 3 suku dihiasi rendah tipis, memperlihatkan gelang emas di pergelangan tangan yang berdenting lembut setiap kali aku melangkah. Kasut balet berwarna coklat muda dan rambutku disanggul longgar dengan jepit berbentuk daun emas, meninggalkan beberapa helaian rambut yang jatuh menyentuh bahu. Aku menunggu Faizal di stesen bas kecil yang sunyi, tanganku memegang erat nota kuliah sambil mata memerhati jalan. Ketika dia tiba dengan senyuman yang terpancar kelegaan, aku tahu hari ini kami perlu berdepan kenyataan. Kami berjalan menuju sebuah rumah tradisional kampung yang dipenuhi dengan bau kayu gaharu dan bunga melati. Di situ, kami bertemu dengan seorang lelaki tua bernama Pak Mat, sahabat lama Faizal yang dikenal kerana kebijaksanaannya dalam menghadapi masalah. Faizal, Aisyah, aku dengar cerita yang bukan-bukan. Suara Pak Mat berat dan tenang. Ancaman itu bukan sekadar ugutan, ada sesuatu yang lebih besar yang kalian perlu tahu. Aku menatap wajah Faizal yang kelihatan lebih serius daripada biasa. Aku menggenggam tangannya erat, merasakan kehangatan yang menenangkan di tengah kekusutan. Pak Mat mula bercerita tentang masa lalu bengkel lama yang pernah dikuasai oleh kumpulan gelap dan bagaimana bayang-bayang itu masih menghantui kawasan kami. Syafiq dan gengnya bukan sahaja mahu rebut bengkel, tapi juga kuasa dan rahsia yang lama tersembunyi. Aku terdiam, merasakan darahku berdesir, gelang di pergelangan kaki berdenting perlahan, seolah-olah memberi amaran. Kalau kau nak selamat, kau kena kuatkan diri dan hati, kata Pak Mat sambil meletakkan tangan di bahuku. Ini bukan hanya tentang cinta, tapi perjuangan hidup. Faizal mengangguk tegas. Kita akan hadapi bersama, tak kira apa. Kami keluar dari rumah itu dengan hati yang berat tapi penuh azam. Di luar, angin menghembus dedaunan, membawa bisikan rahsia yang hanya kami yang mampu fahami. Aku menatap gelang emas yang berdering halus, menyedari bahawa perjalanan kami baru sahaja bermula. Di balik setiap bunyi kecil itu, tersembunyi janji dan cabaran yang menanti untuk dihadapi. Dan di sebalik bayang-bayang gelap yang mengintai, aku tahu aku tidak bersendirian. Senja di Kota Bharu menyelimuti jalan-jalan kecil dengan warna jingga keemasan. Aku mengenakan baju kurung songket berwarna ungu gelap yang berkilau lembut di bawah sinar matahari terbenam. Bahannya melekat erat di pinggang, menonjolkan lekuk tubuhku dengan anggun tanpa keterlaluan. Bahagian lengan berlengan panjang dihiasi rendah halus, menambah sentuhan elegan. Kasut balet hitam dan gelang emas yang berdenting lembut di pergelangan kaki melengkapkan penampilanku. Rambut disanggul rapi dengan jepit berlian kecil yang berkilauan. Aku dan Faizal berjalan di sepanjang Sungai Kelantan. Angin malam membawa aroma harum bunga melur dan daun pandan. Suara air mengalir menenangkan jiwa, sementara kami berbual perlahan tentang masa depan yang tidak pasti. Tiba-tiba,
teleponku bergetar. Message tanpa nama muncul. Jangan percaya sesiapa. Mereka semakin dekat. Gelang di pergelangan kakiku berdering kuat, seolah-olah memberi amaran. Faizal memandangku dengan mata penuh kebimbangan. Kau rasa kita boleh teruskan? Aku menarik nafas dalam-dalam. Kita tak boleh berhenti sekarang. Ini soal hidup dan mati. Kami meneruskan langkah ke sebuah warung kecil yang menjadi tempat rahasia kami berjumpa. Di situ kami bertemu dengan beberapa rakan lama Faizal yang bersedia membantu. Perbualan kami penuh dengan strategi dan rancangan, namun bayang-bayang masa lalu masih membayangi setiap kata. Ketika kami keluar dari warung, seorang lelaki bertopi hitam berdiri di sudut jalan, memerhati dengan pandangan tajam. Gelangku berdenting lagi, kali ini lebih kuat dan berulang-ulang. Faizal menggenggam tanganku erat. Kita kena bersedia, mereka tak akan berhenti sehingga kita kalah. Aku membalas genggaman itu, hati penuh keberanian dan keteguhan. Di bawah langit malam yang bertabur bintang, kami berjanji untuk menghadapi segala cabaran bersama, dengan gelang yang berdenting sebagai saksi janji kami. Namun di sebalik keindahan malam itu, ada rahasia gelap yang menunggu untuk terbongkar, dan aku tahu kisah kami belum berakhir. Malam itu di sebuah rumah kampung di Pasir Mas, suasana sunyi diselubungi bau kayu bakar dan wangi bunga cempaka. Aku mengenakan baju kurung sutra berwarna merah hati, kainnya jatuh lemah mengikut lekuk tubuhku dengan anggun tanpa terlalu ketat. Bahagian lengan berlengan 3 suku dihiasi rendah halus, memperlihatkan gelang emas yang berdenting lembut di pergelangan kaki setiap kali aku melangkah. Kasut balet hitamku berkilat, dan rambutku disanggul rapi dengan jepit mutiara yang berkilauan. Kami duduk berdua di ruang tamu yang penuh dengan cahaya lampu minyak. Faizal memegang tangan aku erat. Dia kelihatan letih namun matanya penuh dengan tekad. Esok kita akan bertemu dengan seseorang yang tahu segala rahasia, katanya perlahan. Aku mengangguk, hati berdebar-debar. Gelangku berdering halus seperti memberi semangat. Malam semakin larut, dan aku teringat pada bayangan misteri yang sering menghantui kami. Aku yakin bahwa malam esok akan membuka pintu kepada kebenaran yang selama ini tersembunyi. Sebelum tidur, aku menyapu pelembab tangan warisan nenek yang berbau chamomile dan sabun, membayangkan sentuhan lembut Faizal yang mengikat reben kardigan aku, seperti simpulan kisah kami yang tak mahu terurai walau ditiup angin. Di dalam mimpi, aku melihat sungai yang deras dengan tebing batu berkilau, di mana tangan-tangan asing memegang alat, pensel, dan tangan yang saling bergenggam. Di depan, gelang emas berdenting seperti memanggil, "Boleh saya? Boleh saya?" Aku terbangun dengan senyuman, keras seperti batu dan lembut seperti daun anggur. Aku tahu esok adalah titik perubahan. Rahasia akan terungkap dan segala yang kami perjuangkan akan diuji. Dengan hati yang penuh harapan dan sedikit ketakutan, aku menunggu hari baru yang membawa jawaban dan cabaran. Pagi yang kelam di Gua Musang, kabut tebal menyelimuti kampung kami seperti tirai rahasia yang menunggu untuk dibuka. Aku mengenakan baju kurung warna kelabu lembut, kainnya nipis dan beralun menyesuaikan diri dengan setiap gerak tubuhku. Bahagian lengan berlengan panjang dihiasi rendah halus, menambah sentuhan anggun tapi sederhana. Kasut balet coklat muda dan gelang emas di pergelangan kaki yang berdenting lembut menjadi simbol kekuatan yang aku bawa. Rambutku disanggul kemas dengan jepit berbentuk daun emas, membingkai wajahku yang penuh tekad. Faizal menungguku di depan rumah nenek, wajahnya serius namun penuh harapan. Dia membawa gitar yang sudah lusuh, tanda perjalanan panjang yang kami lalui bersama. Kami berjalan menuju sebuah pondok kecil di tepi hutan, tempat pertemuan rahasia yang terakhir. Di situ seorang lelaki bertopeng muncul dari kegelapan. Suaranya dingin dan tajam. Kalian sudah terlalu jauh. Rahasia itu bukan untuk kalian. Faizal melangkah ke hadapan. Kami tidak akan mundur. Apapun yang kau sembunyikan, kami akan bongkar. Aku berdiri di sisi Faizal, gelangku berdering nyaring seperti panggilan perlawanan. Hujan mulai turun, membasahi bumi dan hati kami yang berani. Pertarungan kata dan pikiran berlaku, bayangan lama dan rahasia tersembunyi mulai terkuak satu persatu. Aku merasakan darah berdesir dalam nadiku, kekuatan yang tidak pernah aku tahu aku miliki. Ketika lelaki bertopeng itu melepaskan topengnya, aku terkejut melihat wajah yang aku kenal, seorang yang pernah aku percayai. "Kenapa kau lakukan ini?" Aku tanya, suara serak. Dia tersenyum sinis.
Kerana kadang-kadang cinta dan pengkhianatan berjalan seiring. Faizal memegang tanganku erat, kita akan hadapi semuanya bersama. Gelangku berdering kuat, mengiringi janji kami yang tidak akan patah. Di tengah hujan rintik-rintik dan bunyi jangkrik yang tak pernah berhenti, kisah kami mencapai puncaknya, namun rahasia yang lebih besar masih menunggu untuk diungkap, dan aku tahu perjalanan ini belum berakhir. Ada misteri yang lebih dalam, janji yang belum terungkai, dan cinta yang akan terus bertahan menentang segala rintangan. Ini bukanlah penamat, tapi permulaan yang baru.